Pesatuan Cuma Bola Sepak Melaka United Musa mengulangi pendirian menyokong Tunku Mahkota Johor Tunku Ismail Sultan Ibrahim untuk menerajui jawatan sebagai Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia FAM. Presiden Musa Datuk Seri Utama Insinyur Jason berkata Tunku Ismail adalah calon paling sesuai mengisi jawatan tertinggi badan induk bola sepak negara berikutan visi dan misinya yang jelas. Persatuan Bola Sepak Melaka memberikan sokongan secara terbuka kepada Tunku Ismail, Tunku Mahkota Johor untuk menjawat jawatan Presiden Persatuan Bola Sepak Malaysia kerana baginda mempunyai bakat di dalam kepimpinan Persatuan Bola Sepak. Telah dibuktikan melalui pencapaian pasukan Johor Darul Takzim yang bukan sahaja memenangi 3 kali kejuaraan Liga Super tetapi juga menjadi kebanggaan negara apabila bertanding di peringkat FA, di peringkat benua ataupun di peringkat rantau. Itu sebenarnya telah membuktikan bahawa baginda boleh memimpin persatuan dan kalau melakukan perkara yang sama apa yang dilakukan untuk pasukan Johor, sudah pasti pasukan Malaysia pun boleh menjadi kebanggaan kita di masa akan datang di bawah kepimpinan baginda. Beliau berkata demikian pada siaran media selepas meresmikan majlis pelancaran pasukan Syarikat Air Melaka Berhad SAMBFC di Holiday Inn Jumaat lalu. Dalam pada itu, SAMBFC turut menerima penyaluran tajaan berjumlah RM300,000 daripada pelbagai pihak termasuk agensi kerajaan dan swasta serta badan korporat tempatan. Beliau yang juga pengurusi SAMB meletak harapan kepada SAMBFC untuk mengulangi kejayaan yang dicipta Melaka United membawa pulang piala Liga FAM yang akan bermula 18 Februari ini. Tahun lepas, SAMB bergaya juga menyempurnakan musim 2016 dengan kedudukan mungkin salah satu daripada pasukan di peringkat suku akhir. Kalau kena gaya taktik dan juga tekniknya, saya percaya SAMB pada tahun lepas boleh mengekalkan piala juara Liga FM di Negeri Melaka. Tetapi mungkin kurang perhatian diberikan di peringkat akhir. Itu tidak memberhentikan semangat mereka. Saya yakin pada tahun ini mereka akan mencuba lagi. Terdahulu beliau turut merasmikan jersi baru SAMBFC bagi saingan Liga FM 2017. Okay.